Sila suka lah. Assalamualaikum. Ini bukan guys. Ini kau mau lagi sama ini. Gar sama lah ya. Lirik ha. Gua video keren ini masuk kata nong bagai. So, ini nama so nong nong YouTube channel lo. Baca baca apa? Butter 32 32 mana yes butter 32 tam sa ta woro sa woro bar sam ta jini gari tam sa ni hai ka mana chen yang ne sa ka bhai ka bhai class plate ta ta ni ta se gear box sam na ne ta mari ti he ga ta din thang ni ne aur us ma se tin dar bhai wan sa sat karo ta wora su ga asin dong gor sa namanya ne so Nah, bro, aku juga kerja. Si aktor sah lagi. Bro? Aktor sah lagi. Siapa? Bokul betul. Bokul betul macam ni, bro. Am promosi kayak bro, tak sampai jangan kerja ni. Kat sam tu, bro. Sini phone phone tu, bukan kat sam tu, sam tu sam tu, thamul lama yang. Iko, Yamaha showroom kan aku titik, bukan sam tu. So, keep watching my video, Tini. Let's go. Kamu masuk na, duri pas masuk tu no. Ada kerung mai yang ni. Ingman ingman ini din bo. Alto 800 tu. Mau duri pas mau foto mau. Makan. Cepat suka. Ingat apa yang manis? Sudah bila sana? Anak nanti saja. Bila hat master saya kira tak tahu. Bro? Aau, bawa kata kerja. Beri betongi kopi. Aau. Wah, beri betongi dan sama lu kah mungkin setuju. Lila, tiada lila. Lila sana aja, bro. Tadi lila sana. Kasihan banget sih. Oh kasihan banget sih, tamu-tamu aku kurang. Tamu sih kamera. Orang orang dah kau mana pun sih. Hei, di mana pun sih tu. Keren lah. Tungguan ni, korang tu. Lambat rosak kira. Cari cari. Gear box ni, apa di sana cuma itu. Hotel, restaurant, hotel, hotel. Bukan berubah. Bukan berubah rasanya. Kek pormen sana. Tungguan satu. Talb lah. Harusnya pakai orang. Masa lain cuma ada orang. Gimana? Di itu tera. Tam-tam ini masalah ini. Kayaknya kisah. Vlog juga kayaknya. Let's have man. Gini kan? Makanya perutnya nah. Main ada fire ketawa. Mau saya sengkara kan? Ini bagus sengkara. Ini punya nanya sih. Ini bagus sengkara. Kamu semua? Nanti mau. Masih nak saya dah. Nampak tak?
teman-teman, Bang. Stop. Enggak ada. Kalau dia saya, Sudah? Sudah. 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 Ayo bentuk ya. Ani pakai tunggu pasti ni. Hotel sini kalau sama ini baca, bisu bisti ya. Tanggungan dengan ke, ekstir ya kepo. Tungka. Orang sini malah tahu. Sampai kau orang tahu. Asal mau tunggu awan tahu nak. Oh, yang你先走吧。走嘞。好嘞。我去了。嗯。这样子排骨，这样子排骨，看我，还得来看。给我烫过，还得给我。 慢点，发，姜母鸭，姜母鸭，发，自然。 当时当时给你，哎，不知道贴不中，哎，不知道贴不贴，咋个贴不贴的那个，贴了是吧？开始来。那弄他弄，300块，那送我这里，贴了送我不知道咋个，那一共我不知道。 Kemarin banyak kan, kalau udah mana.